Assalamualaikum murid-murid. Kelas RBT tingkatan 2 bersama Cikgu Asma. Hari ini kita akan belajar bab 1 yang bertajuk penyelesaian masalah secara inventif. Apa yang kamu perlu tahu? Dalam bab ini kamu akan belajar tentang dua jenis masalah, iaitu masalah bukan inventif dan juga satu lagi masalah inventif. Kalau kamu tengok dalam skrin ni, muka surat 2 ni buku teks yang telah cikgu snap. Dia ada dua situasi, iaitu yang pertama, kalau kamu tengok gambar yang pertama tu, ada orang tengah siang ikan. Dekat situ apa masalah yang timbul? Okey, kita tengok dekat sini. Okey, pisau tumpul untuk menyiang ikan. Pisau diasah menjadi tajam. Masalah dapat diselesaikan tanpa kesan sampingan. Situasi ini ialah contoh penyelesaian masalah bukan inventif. Dekat sini bermaksud masalah bukan inventif tu adalah bila kita selesaikan satu masalah, dia tidak wujud kesan sampingan. Maksud kesan sampingan tu dia tak timbul masalah yang lain. Daripada contoh ni tadi, pisau tu tumpul, jadi kita asah, dia jadi tajam balik. Jadi kita dah boleh guna untuk kerja kita. Tak ada masalah dah. Tak ada masalah yang timbul. Okey, manakala gambar yang di bawah ni, kalau kita tengok, balang kuih yang tidak ditutup, yang tidak ketat lah. Dia, okey, yang tidak ketat. Jadi kuih ataupun biskut di dalam balang tadi menjadi lemau ataupun kita panggil masuk angin lah, tak boleh makan. Okey, jadi masalah dia penutup tadi tidak ketat. Kemudian untuk selesai masalah tu, kita tukarkan penutup tadi kepada penutup yang baharu, iaitu penutup yang lebih ketat. Okey. Jadi masalah biskut tadi dah selesailah, tak lemau, tak masuk angin. Tetapi dengan adanya penutup yang ketat tadi tu, dia ada masalah sampingan yang lain. Contohnya susah nak buka. Okay, jadi penutup yang terlalu ketat dan susah nak buka, lambat. Itu dah timbul masalah yang lain. Jadi yang ni kita panggil masalah inventif. Okay, kita tengok muka surat 3 yang menerangkan lebih lanjut maksud masalah bukan inventif. Okey, yang situasi pisau tadilah ni. Kita tengok dekat sini. Dekat perenggan yang kedua tu, contohnya sebelum memasak kita perlu menyediakan bahan mentah. Bahan mentah tersebut perlu dipotong. Jika pisau yang digunakan tumpul, maka sudah tentu kerja-kerja memotong akan mengambil masa yang lebih lama. Maka penyelesaiannya ialah pisau itu perlu diasah. Dalam hal ini, masalah yang dikenal pasti ialah pisau tumpul. Penyelesaiannya adalah dengan mengasah pisau tersebut sehingga tajam. Kemudian barulah kerja-kerja memotong dan menghiris dapat dilakukan dengan mudah dan cepat. Jadi selesai masalah pisau yang tumpul tadi, bila kita asah jadi tajam,
kemudian kerja pun dapat diselesaikan. Jadi di sini, situasi ini kita panggil masalah bukan eventi. Bermaksud bila kita selesai satu masalah, tidak timbul masalah yang lain. Okey. Manakala masalah inventif, ke surat 4 ni, kalau kita tengok gambar yang disertakan kat sini, kita ada meja, sebuah meja kayu, kemudian letak atas meja tu bebanan yang berat, dan meja tadi tidak dapat menampung berat bebanan tersebut. Kaki meja menjadi longgar. Jadi untuk selesaikan masalah tadi, meja kaki kayu tadi tu nak bagi dia tampung berat yang banyak tadi, kita tukarkan kaki meja kayu kepada kaki meja besi. Okey, kita tengok gambar yang kedua ni. Kaki meja digantikan dengan kaki yang diperbuat daripada besi sebagai penambah baikan. Untuk selesai masalah meja tadi yang tak kuat tadi, dia tukarkan kaki meja kepada kaki meja yang kaki meja yang kukuh, iaitu menggunakan besi lah. Jadi selesai masalah kaki meja, tetapi timbul lagi masalah yang lain, iaitu kalaulah kita nak angkat meja yang asai, yang kaki meja kayu tadi hanya memerlukan dua orang sahaja. Tenaga dua lelaki sahaja yang diperlukan untuk mengalih meja tersebut. Tetapi bila kita dah tukarkan kaki meja kayu tadi kepada kaki meja besi, meja tadi menjadi berat dan dia memerlukan empat orang untuk angkat ataupun alih meja tersebut. Jadi dia selesai satu masalah tetapi timbul masalah yang lain. Yang tu yang dinamakan masalah inventif. Masalah inventif ialah masalah yang mempunyai kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan berlaku. Okey. Jadi di sini saya harap kamu semua dapat membezakan masalah bukan inventif dan masalah inventif berdasarkan contoh dan keterangan yang cikgu berikan tadi. Okey. Untuk kerja kamu ataupun tugasan latihan kamu, kamu tengok dekat cabaran minda di bawah ni. Okey, kamu jawab dua soalan di bawah tu. Yang pertama, berikan satu contoh masalah bukan inventif. Kalau boleh, kamu bagi contoh yang lain daripada dalam buku teks. Kemudian nombor dua, apakah sektor yang banyak melaksanakan proses penyelesaian masalah secara inventif? Okey, jadi kat sini kamu kena fikirlah sikit sebab soalan kebat. Yang nombor dua ni soalan kebat. Kamu kena kenal pasti sektor apa, perindustrian ke, perkilangan ke. Yang mana yang banyak melaksanakan proses penyelesaian masalah secara inventif, iaitu masalah yang ada kesan lah. Dia selesai satu masalah tu, timbul pula kesan sampingan yang lain. Okey, selepas video ni saya akan sertakan gambar untuk kamu salin nota di dalam buku nota RBT, nota panjang. Okey, sekian saja. Terima kasih. Assalamualaikum.